Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kumpulan kami mengambil kitab Risalah Tauhid Sebagai bahan kajian untuk kami menyelesaikan tugas mabahis al-ilahiyat Jadi Risalah Tauhid karya Muhammad Abduh membincangkan asas-asas utama teori Islam secara ringkas tetapi mendalam. Kitab ini merangkumi perbahasan tentang sifat-sifat Allah, kead keadilan Ilahi, hubungan antara takdir dan usaha manusia, serta isu-isu penting seperti kebebasan manusia dan ru'yatullah. Antara tema utama yang ditekankan ialah keesaan Tuhan keharmonian antara wahyu dan akal serta penolakan terhadap taklid buta dan dogmatisme, Muhammad Abduh turut membandingkan pandangan aliran teori seperti Mu'tazilah, Asy'ariyah dan Salaf bagi menjelaskan perbezaan pendekatan dalam memahami akidah. Kesimpulannya, risalah tauhid menegaskan bahawa tauhid bukan sekadar konsep teologi tapi asas pembinaan manusia yang beriman, rasional dan bertanggungjawab serta landasan kepada kemajuan tamadun Islam. Insya-Allah, saya akan menceritakan tentang penulis kitab Risalah Tauhid iaitu Muhammad Abduh. Beliau lahir pada tahun 1849 di Mesir dalam keluarga petani yang sederhana tapi penuh dengan semangat ilmu. Sejak kecil beliau dah hafal Al-Quran dan minat belajar yang sangat kuat. Waktu remaja, Muhammad Abdul pernah rasa kecewa dengan cara belajar yang hanya hafalan yang semata-mata. Tapi segalanya berubah apabila beliau bertemu dengan gurunya iaitu Sheikh Said Jamaluddin Al-Afghani. Dari situ beliau belajar berfikir secara kritis, menolak taklid buta dan mula menulis untuk membangkitkan semangat umat. Walaupun pernah diusir, dipenjarakan dan dibuang negeri Semangatnya tak pernah padam. Akhirnya beliau menjadi mufti besar, mufti Mesir pada tahun 1899. Karya paling terkenal beliau ialah Kitab Risalah At-Tauhid. Tujuannya jelas, nak hidupkan semula pemikiran Islam yang rasional dan kritis. Bagi beliau, tauhid bukan sekadar percaya pada Allah itu esa, hanya Allah layak yang disembah tanpa sekutu. Melalui karya ini, Beliau ajak umat Islam kembali kepada istihad, berfikir secara bebas dan jangan ikut-ikut tanpa dalil. Itulah Muhammad Abduh, seorang pembaharu yang mahu yang mahukan umat Islam bangkit dengan ilmu, akal dan tauhid yang murni. Muhammad Abduh membawa pendekatan baharu dengan menolak pembelajaran secara menghafal tanpa memahami apa yang dipelajari. Beliau juga menolak taklik secara buta kepada ulama-ulama terdahulu Dan beliau memperkenalkan ataupun membawa satu pembaharuan Dengan menggunakan akal dalam memahami ajaran agama Beliau menjadikan Al-Quran dan Hadis sebagai sumber hukum Islam yang menjadi rujukan langsung baginya untuk menjauhi taklik dari pendapat ulama-ulama sebelumnya Di dalam risalah Tauhid Beliau berjuang untuk menyehatkan dan membangkitkan semangat dunia Islam khususnya masyarakat Mesir pada waktu itu iaitu semangat untuk membebaskan kaum muslimin dari kemujudan, kelemahan dan keterbelakangan dan penjajahan Beliau membukukan risalah Tauhid agar perselisihan yang sering timbul dalam kalangan muslimin khususnya dalam ilmu kalam dapat diredakan dan dijauhi Di dalam masalah Qadar dan Qadar Allah Syekh Muhammad Abduh menolak pandangan Bahawa manusia tidak mempunyai kemampuan untuk memilih Kerana hal itu bertentangan dengan fitrah Dan pengalaman empirik Iaitu pengalaman pemerhatian manusia Sebaliknya Beliau juga menolak fahaman bahawa manusia Bebas secara mutlak memilih Ataupun melakukan suatu tindakan Tanpa campur tangan kehendak Allah Menurut Syekh Muhammad Abduh, kebebasan manusia ini adalah relatif dan terikat kepada ketetapan Allah sejak azali. Muhammad Abduh memperkenalkan konsep sunnatullah iaitu hukum alam yang tetap dan tidak berubah sebagai kerangka bagi memahami hubungan antara kehendak Allah dan kebebasan manusia. Manakala dalam masalah sifat Tuhan pula, Muhammad Abduh menetapkan adanya sifat pada zat Allah dengan segala sifat kesempurnaan Setelah beliau mengemukakan bahawa Tuhan adalah zat yang wajibul wujud Yang azali, yang kekal, yang esa, yang hidup Yang mengetahui dan yang berkehendak serta yang berkuasa Yang melihat, dan yang mendengar dan yang berfirman Selanjutnya, beliau menegaskan bahawa sifat-sifat yang telah dikemukakan Wajib diyakini sebagai zat-zat zat yang wajibul wujud adalah ditegaskan dan dibuktikan dengan jelas oleh syariat Islam dan syariat-syariat sebelum Islam. Antara kritikan terhadap Muhammad Abu Dhu seperti Syed Qutub. Syed Qutub memandang Muhammad Abu Dhu sebagai pemikir penting namun sangat kritis terhadap penafsirannya. Terutama tentang keadilan ilahi dan amal soleh. Syed Qutub menolak pandangan Muhammad Abu Dhu yang menyamakan ganjaran amal baik orang Islam dan bukan Islam Saya kutub juga melegaskan penerimaan ganjaran amal baik hanya diterima oleh orang Islam Dan mengkritik Muhammad Abduh tentang penafsiran Juzo Ammar Yang menunjukkan perbezaan secara teologi dan metodologi yang signifikan terhadap kedua tokoh besar ini kesamaan pandangan seperti Muhammad Abduh ialah seperti anak muridnya iaitu Rashid Ridha. Muhammad Rashid Ridha menegaskan bahawa tauhid yang murni membawa asas kepada kebangkitan umat Islam. Tauhid yang murni perlu dihayati secara mendalam dan dizahirkan melalui akhlak serta tindakan. Beliau menyeru supaya kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah Al dan serta menolak perkara yang berkaitan dengan bid'ah khurafat bergantung selain daripada Allah ia boleh merosakkan tauhid yang murni menurutnya bahaya tauhid yang sebenar akan melahirkan umat yang berfikiran rasional berilmu berjiwa merdeka dan mampu bangkit secara progresif dalam kehidupan moden seterusnya kitab risalah fi at-tauhid karya Muhammad Abdul merupakan sumbangan besar dalam pembaharuan teologi Islam moden, Abduh menekankan pentingnya rasionaliti, menolak taklid buta dan mengajak umat Islam kepada berijtihad agar akidah relevan dengan cabaran zaman. Beliau menegaskan akal dan wahyu tidak bercanggah kerana kedua-duanya berasal daripada Allah. Sekaligus membuka ruang dialog antara Islam dan ilmu moden. Dalam ilmu kalam Abdul mengambil pendekatan sederhana Menekankan prinsip tanzih dan berhati-hati Dalam membahas sifat Allah selari dengan metodologi Ahli Sunnah wal Jamaah Namun, karya ini juga dikritik kerana kurang, kurang, memberi penekanan kepada tradisi ulama' klasik Konsep kadak dan kadar yang agar kabur dan tasawuf Secara keseluruhannya, risalah al-tauhid tetap relevan sebagai rujukan pemikiran moden dengan syarat dibaca secara kritis dan seimbang dalam kerangka akal, wahyu dan tradisi Islam. Sebagai kesimpulan, risalah tauhid karya Muhammad Abduh merupakan satu karya penting dalam pemikiran teologi Islam moden. Kekuatan utama kitab ini terletak pada gaya penulisannya yang ringkas, tersusun dan mudah difahami, sekaligus menjadikan perbahasan ilmu kalam lebih mesra kepada pelajar dan masyarakat umum. Selain itu, Syekh Muhammad Abdul menekankan keserasian antara akal dan wahyu. Beliau menolak anggapan bahawa agama bercanggah dengan akal, sebaliknya melihat akal sebagai anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk memahami wahyu dengan lebih mendalam. Pendekatan ini selari dengan prinsip Ahli Sunnah Wal Jamaah namun perlu difahami secara berhati-hati. Walau bagaimanapun, kitab ini memerlukan pembacaan yang kritis kerana sebahagian hujah yang rasional boleh disalah tafsir jika dibaca tanpa asas akidah yang kukuh. Oleh itu, risalah tauhid lebih sesuai dijadikan bahan rujukan sokongan bersama bimbingan guru dan karya akidah muktabar. Akhir sekali, kitab ini berjaya mengangkat Tauhid sebagai asas pembinaan pemikiran ahlak dan umat Islam yang relevan. Terima kasih.